Akibat leka dipercayai menggunakan telefon bimbit, seorang pemandu lelaki merempuh palang besi Plaza Tol Sungai 2 Lebuh Raya Utara Selatan arah utara pada Ahad. Dalam kejadian jam 7.50 pagi itu, lelaki berusia 26 tahun dan memandu Toyota Vios berpelekat P didakwa gagal memberhentikan kenderaannya sebelum merempuh palang tol. Ketua Polis Daerah Seberang Perai Utara, Assistant Commissioner Nur Zaini Muhammad Nur berkata akibat rempuhan itu palang tol tidak patah, sebaliknya melentur dan terperosok ke dalam kereta. Katanya pemandu berkenaan mendakwa gagal menekan brek kerana terleka sebelum merempuh palang tol.